Masa ibadah Hari Pengampunan Dosa telah pun tiba. Terima kasih atas usaha berdoa siang dan malam sepanjang 10 hari. Menurut ajaran Alkitab, doa yang dipanjatkan kepada Tuhan akan menjadi asap kemenyan dan disampaikan ke takhta syurga. Mari kita mempelajari firman Tuhan sambil percaya bahawa semua doa kita telah dipanjatkan ke takhta syurga. Mari pelajari firman Tuhan dengan kubah bertajuk Hari Pengampunan Dosa dan Rahsia Tempat Maha Kudus. Sebelum memulakan kubah, biar saya beritahu anda sebuah cerita pendek dari Talmud. Dulu, ada seorang bapa yang sangat bijak. Untuk membesarkan anaknya dengan baik, dia bahkan menghantar anaknya belajar di luar negara. Kemudian, dia jatuh sakit. Sebelum meninggal, dia menunjukkan wasiatnya kepada seorang hamba. Dalam wasiat itu tertulis bahawa hamba itu akan diberikan semua harta, dan anaknya pula hanya satu harta. Dia menyuruh hamba itu agar jangan beritahu anaknya bahawa dia sakit dan mati, supaya pelajaran anaknya tidak terganggu. Dia berkata, tunjukkanlah dia wasiat ini apabila dia kembali selepas tamat belajar. Ambillah semua hartaku dan biar anakku terima apa sahaja, satu harta yang dimintanya. Selepas meninggalkan wasiat, dia pun meninggal. Selepas tamat belajar, anak itu pulang lalu diberitahu bahawa bapanya telah meninggal. Kemudian, hamba itu menunjukkan wasiat bapanya kepadanya. Dia berasa bingung. Ayah bukan orang seperti itu. Kenapa dia buat begitu? Hatinya resah kerana dia tidak memahami wasiat bapanya yang mendalam. Selepas beberapa hari berfikir, dia menunjukkan wasiat bapanya kepada seorang rabi yang bijak di bandar jiran dan bertanya, ayahku biar hambanya mewarisi semua harta, tapi hanya meninggalkan satu harta untukku. Apakah yang harus saya buat? Saya tidak tahu apa kehendak ayahku untuk saya memiliki hanya satu harta. Hatinya pengap. Di samping itu, dia juga berasa tersinggung kerana bapanya memberikan segala-gala kepada hamba dan hanya memberi dia satu harta. Selepas melihat wasiat itu, rabi itu menepuk lututnya dan berkata, bapamu betul-betul bijak. Anak itu bertanya, kenapa? Kamu perlu ambil masa beberapa tahun untuk menamatkan pelajaran. Jika semua harta itu tidak diberikan kepada hamba itu, dapatkah semuanya diuruskan dengan baik? Juga, jika bapamu tidak berwasiat seperti itu, dan hanya suruh hamba itu memberikan semua hartanya kepadamu, mungkin dia akan bawa semua harta itu ke tempat lain. Namun sekarang, bukankah semua harta itu terpelihara dengan baik? Sebab itulah bapamu sangat bijak. Anak itu masih tidak faham mengapa bapanya bijak. Rabi itu berkata, jika kamu ambil salah satu daripada harta itu, kamu dapat memiliki semuanya. Anak itu bertanya, apakah itu? Ambillah hamba itu sebagai milikmu. Menurut adat orang Yahudi pada masa itu, segala sesuatu milik hamba ialah milik tuannya. Jika kamu pilih hamba itu sebagai warisanmu, maka semua harta bapamu akan menjadi milikmu. Akhirnya, apabila anak itu ambil hamba itu sebagai warisan, dia dapat mewarisi semua harta bapanya. Inilah cerita dalam Talmud. Seperti ini, bapa dan ibu syurgawi juga telah meninggalkan banyak benda kepada anak-anak, seperti wasiat bapa dalam cerita itu, agar memberi anak-anak mereka warisan mulia di syurga. Anda mungkin berfikir, kenapa begini?
Bukankah lebih baik kalau suruh kita ambil semuanya? Jika bapa itu berkata kepada hamba, berikanlah semua hartaku kepada anakku. Kamu hanya dapat beberapa meter persegi tanah. Mungkin hamba itu akan curi semua hartanya. Namun dia berkata, kamu ambillah semuanya. Maka hamba itu akan bersungguh-sungguh jaga harta itu. Kerana itu miliknya, bukan? Akhirnya, ada kehendaknya yang mendalam. Bapa itu ingin beritahu anaknya, jika kamu pilih hamba itu, satu harta pun tidak akan hilang. Malah kamu akan dapat semuanya. Saya berkongsi cerita ini kerana kambing jantan Azazel dan tempat Maha Kudus amat berkaitan dengan hari pengampunan dosa. Kalian sudah tahu bahawa kambing jantan Azazel melambangkan syaitan, bukan? Hari inilah hari apabila semua dosa dipindahkan kepada iblis. Jika kita lihat wasiat bapa yang bijak itu hanya secara luaran, mungkin ada beberapa perkara yang tidak kita fahami. Jika kita lihat mengapa bapa itu berbuat begitu, Tuhan memberi kita jawapan yang betul tentang apa yang harus kita lakukan terhadap hal-hal yang tertentu. Seperti yang diketahui, hari pengampunan dosa ialah hari apabila 2 ekor kambing jantan diambil. Seekor diambil sebagai korban penghapus dosa bagi Tuhan, dan seekor pula dipanggil kambing jantan Azazel. Semua dosa umat akan diletakkan di atas kepalanya. Lalu, ia akan dilepaskan ke padang gurun. Akhirnya, ia merayau di tempat yang tiada makanan atau air dan mati. Maksudnya, Azazel yang melambangkan iblis, merayau-rayau di padang gurun yang tiada orang, dan akhirnya mati. Jadi, apakah yang berlaku kepada semua dosa dan pelanggaran umat Israel? Semuanya akan hilang sepenuhnya. Fakta ini diletakkan oleh Tuhan dalam hukum Musa di Perjanjian Lama. Azazel ialah hal penting yang mesti kita fahami. Dan satu hal penting lagi, ialah tempat Maha Kudus. Biasanya, tempat Maha Kudus bukanlah tempat yang dibenarkan masuk. Hanya hari pengampunan dosa. Kira dibuka hanya setahun sekali pada hari ini. Hanya pada hari ini, imam besar memasuki tempat Maha Kudus. Selepas memercikkan darah di sana dan membubur darah di atas mezbah, jalan dibuka bagi dia untuk meletakkan tangan ke atas kepala Azazel serta melepaskannya di padang gurun. Kalian sudah pun melihat hal ini melalui Alkitab dan mengetahuinya. Sebelum hari pengampunan dosa, jika umat berdosa, mereka akan membawa domba atau kambing kepada imam dan mengakui dosa sendiri. Lalu upah dosa mereka dipindahkan kepada domba atau kambing. Lalu, domba dan kambing itu akan dikorbankan dan dibunuh agar darah itu dipercikkan ke atas mezbah. Korban itu dibunuh, jadi dosa umat akhirnya dipindahkan ke tempat kudus dan disimpan di sana selama setahun. Pada hari pengampunan dosa, imam besar membuka tabir tempat kudus dan memasuki tempat Maha Kudus. Hanya selepas itu, semua dosa umat dihapus sepenuhnya. Walaupun domba disembelih sebagai korban bakaran kepada Tuhan pada hari yang tertentu, dosa itu tidak hilang sepenuhnya pada hari itu. Dosa dihapuskan sepenuhnya hanya dengan memasuki tempat Maha Kudus. Jadi, peranan tempat Maha Kudus adalah sangat penting. Seperti cerita dalam Talmud itu, anak itu menyangka bahawa dia dalam menerima sedikit sahaja warisan bapa. Namun sebenarnya, bapa itu memberikannya semua miliknya, bukan? Jika dia tidak mengetahui kehendak bapa yang mendalam, dia akan salah faham dan berfikir, ayah tidak meninggalkan apa-apa bagiku. Menurut buku Matius bab 13,
Apakah ditulis di seluruh 66 buah buku Alkitab? Murid-murid bertanya, mengapakah engkau berkata-kata kepada mereka dalam perumpamaan? Yesus menjawab apa? Yesus berkata, kamu diberikan kurnia untuk mengetahui, tetapi mereka tidak. Tuhan memberi kita kebijaksanaan dan pemahaman yang berlimpah-limpah. Jadi kita dapat memahami Alkitab dengan mudah apabila kita baca. Ada Azazel yang melambangkan syaitan dan tempat Maha Kudus. Inilah kata-kata utama hari pengampunan dosa. Mengapakah Tuhan mengatakan bahagian hal ini pun dalam perumpamaan? Apakah realiti perumpamaan ini? Marilah kita memastikannya. Mengenai baik suci, kita merujuk kepada bangunan yang tetap, dan bukannya yang mudah alih. Semasa 40 tahun di Padang Gurun, ia dinyatakan sebagai tempat kudus. Untuk memahami tempat Maha Kudus, kita perlu melihat tempat kudus terlebih dahulu. Mari kita buka buku Wahyu bab 21. Buku Wahyu bab 21 ayat 22. Dan aku tidak melihat baik suci di dalamnya, sebab Tuhan yang Maha Kuasa, adalah apa? Baik sucinya. Demikian juga anak domba itu. Dialah baik suci itu sendiri. Tuhan menunjukkan hal ini kepada Musa pada 3.500 tahun dahulu. Tuhan suruh dia buat apa menurut baik suci syurgawi? Tuhan suruh dia membina bayangan tempat kudus. Itulah tempat kudus yang dibina oleh Musa. Ukuran, bentuk, dan susunan tempat kudus dibina menurut tempat kudus syurgawi. Namun, apabila Rasul Yohanes menerima wahyu, dia tidak nampak tempat kudus. Dia ada baik suci. Namun, siapakah sebenarnya baik suci? Anak domba ialah baik suci. Baik suci nampak seperti satu bangunan dari luar. Tetapi jika kita masuk ke dalamnya, bilik pertama disebut tempat kudus, dan bilik kedua disebut tempat Maha Kudus. Memandangkan tertulis bahawa anak domba ialah baik suci, Alkitab mengajar kita bahawa Yesuslah baik suci. Mari kita lihat bab itu dengan lebih spesifik. Buku Matius bab 27. Mari kita lihat buku Matius bab 27 ayat 50. Yesus berseru pula dengan suara nyaring, lalu menyerahkan nyawanya. Inilah babak Yesus dikorbankan di atas salib dan mati bagi dosa kita. Tertulis, dia menyerahkan rohnya. Mari kita lihat apa yang berlaku selepas dia mati. Dan lihatlah, tabir baik suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah. Dan terjadilah gempa bumi. Dan bukit-bukit batu terbelah. Dan kuburan-kuburan terbuka. Dan banyak orang kudus yang telah meninggal bangkit. Dan sesudah kebangkitan Yesus, mereka pun keluar dari kubur, lalu masuk ke kota kudus, dan menampakkan diri kepada banyak orang. Alkitab menjelaskan bahawa tabir baik suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah apabila Yesus mati di atas salib. Apakah hubungan antara kematian Yesus Kristus dengan tabir baik suci? Mungkin babak ini nampak berlaku secara kebetulan, tetapi Tuhan menanamkan hal yang sangat penting dalamnya, seperti wasiat Bapa itu dalam cerita Talmud. Apakah hubungan antara Yesus dengan tempat kudus? Mari kita lihat buku Ibrani bab 10 tentang maksud tabir tempat kudus. Buku Ibrani bab 10 ayat 19. Bab 10 ayat 19 tertulis, jadi, saudara-saudara, oleh darah Yesus kita sekarang penuh keberanian. Dapat masuk ke mana? Dalam tempat kudus. Alkitab menyatakannya seperti ini. Alkitab bahasa Inggris pula tertulis, tempat Maha Kudus. Secara keseluruhan, ia dipanggil tempat kudus. Namun secara ketat, ia dibahagikan kepada tempat kudus di bilik yang pertama, dan tempat Maha Kudus di bilik yang kedua. Sekarang, jika ada orang mempunyai Alkitab bahasa Inggris,
Sini tidak tertulis tempat kudus, tetapi most holy place. Maksudnya, tempat ini adalah yang paling suci antara semua tempat yang suci. Tempat kudus ditulis sebagai holy place dalam Alkitab bahasa Inggris. Namun, tempat ini adalah yang paling suci. Jadi ia dinyatakan sebagai tempat maha kudus. Tiada tempat yang lebih suci lagi. Sinilah tempat yang paling suci. Jadi secara ketat haruslah kita sekarang penuh keberanian tanpa masuk tempat maha kudus. Ayat 20. Karena ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir. Itu siapa? Dirinya sendiri. Tubuhnya sendiri. Bermaksud siapa? Tubuh Yesus. Tabir memisahkan bilik yang pertama dan bilik yang kedua di tempat kudus. Namun sebenarnya, tabir tempat kudus melambangkan tubuh Yesus. Melalui kematian Yesus, berlakulah kerja hebat apabila tabir tempat kudus terbelah dua, dari atas ke bawah. Apa yang berada di belakang tabir? Tabir itu terbelah. Jadi tiada perbezaan lagi antara tempat kudus dan tempat maha kudus. Sebelum itu, jalan ke tempat maha kudus dihalang oleh tabir. Namun memandangkan tabir itu terbelah, maksudnya Kristus mati. Tuhan membuka jalan bagi sesiapapun untuk terus memasuki tempat maha kudus. Kita perlu belajar tentang tempat maha kudus. Mari kita lihat bab 6 ayat 19. Buku Ibrani bab 6 ayat 19. Pengharapan itu adalah sawu yang kuat dan aman bagi jiwa kita. Yang telah dilabuhkan sampai ke mana? Belakang tabir. Belakang tabir merujuk mana? Tempat maha kudus. Siapa masuk ke tempat maha kudus terlebih dahulu? Yesus. Kemudian siapa mengikutinya? Anak-anak yang akan diselamatkan. Di mana Yesus telah masuk sebagai perintis bagi kita. Ketika ia, menurut peraturan Melkisedek, menjadi imam besar sampai selama-lamanya. Bilakah imam besar memasuki tempat maha kudus? Hanya setahun sekali pada hari pengampunan dosa. Kita betul-betul amat diberkati oleh Tuhan, sehingga kini berada dalam kebenaran seperti ini. Jika imam besar tidak memasuki tempat maha kudus, tiada jalan bagi dosa kita dihapuskan selama-lamanya. Pengampunan pun tidak dapat dibuat. Apabila umat Israel berdosa dan membawa seekor domba atau kambing sebagai korban penghapus dosa, imam akan membunuh domba atau kambing itu dan menumpahkan darah demi dosa orang itu. Dosa itu tidak hilang tetapi tetap tinggal dalam tempat kudus. Pada hari pengampunan dosa, apabila imam besar memasuki tempat maha kudus, barulah penebusan kekal diberikan. Jadi, kita pendosa yang dari syurga harus amat bersyukur terhadap tempat maha kudus. Tanpa tempat maha kudus, pengampunan dosa yang abadi adalah mustahil. Apabila kita lihat hukum Musa dalam Perjanjian Lama, apakah yang ingin diberitahu kepada kita melalui tempat maha kudus? Mengapakah Tuhan berkata, inilah gambaran dan bayangan dari apa yang ada di syurga, dan suruh Musa membinanya di bumi seperti di syurga? Juga tertulis, aku tidak melihat baik suci di dalamnya, sebab anak domba adalah baik sucinya. Tempat maha kudus yaitu bilik yang kedua di baik suci melambangkan apa? Mari memastikannya melalui buku 1 Raja-Raja bab 6. Buku 1 Raja-Raja bab 6 ayat 14. Bab 6 ayat 14 tertulis, setelah Salomo selesai mendirikan rumah itu,
Ia melapisi dinding rumah itu dari dalam dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok langit-langit dilapisinya dengan kayu aras. Tetapi lantai rumah itu dilapisinya dengan papan kayu sanobar. Kemudian disekatnya lah 20 hasta bagian belakang rumah itu dengan papan kayu aras. Dari lantai sampai ke balok-balok. Lalu dibuatnya lah ruang itu menjadi ruang belakang, menjadi tempat Maha Kudus. Tempat kudus terletak dekat pintu masuk. Tempat Maha Kudus terletak sedikit dalam. Jadi ia dipanggil sebagai ruang belakang. Lalu dibuatnya lah ruang itu menjadi ruang belakang, menjadi tempat Maha Kudus. Ayat 17. Dan 40 hasta panjangnya ruang yang di depan ruang belakang itu, yakni ruang besar. Kayu aras sebelah dalam rumah itu berukirkan buah labu dan bunga mengembang. Semuanya ditutupi kayu aras. Tidak ada batu kelihatan. Demikianlah dilengkapinya ruang belakang di dalam rumah itu. Di sebelah dalam sekali. Supaya di sana ditaruh tabut perjanjian Tuhan. Ruang belakang, maksudnya tempat Maha Kudus itu, berapa hasta? 20 hasta panjangnya, dan 20 hasta lebarnya, dan 20 hasta tingginya. Panjang, lebar, dan tingginya adalah sama. Sama seperti yang ditunjukkan oleh Tuhan kepada Musa apabila dia membina kemah suci. Apabila Salomo membina bait suci, bentuk tempat Maha Kudus tidak berubah sama sekali. Apakah panjang, lebar, dan tingginya? Panjang, lebar, dan tingginya adalah sama. Hanya apabila imam besar memasukinya, dosa boleh hilang sepenuhnya. Jika tidak, dosa akan kekal tinggal di tempat kudus. Tempat Maha Kudus adalah sama panjang, lebar, dan tingginya. Kita dapat memastikannya melalui sejarah pembinaan bait suci Salomo. Kita dapat melihat babak ini sekali lagi dalam Wahyu Rasul Yohanes. Mari kita buka buku Wahyu bab 21. Wahyu bab 21 ayat 9. Maka datanglah seorang dari ketujuh malaikat yang memegang ketujuh cawan, yang penuh dengan ketujuh malapetaka terakhir itu. Lalu ia berkata kepadaku, katanya, marilah ke sini, aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan, mempelai anak domba. Lalu di dalam roh ia membawa aku ke atas sebuah gunung yang besar lagi tinggi, dan ia menunjukkan kepadaku, apa? Kota yang kudus itu, Yerusalem, turun dari syurga dari Tuhan. Mari lihat ayat 16 tentang babak Yerusalem. Ayat 16. Kota itu, yaitu kota kudus Yerusalem. Bentuknya, bagaimana? 4 persegi. Panjangnya sama dengan lebarnya. Dan ia mengukur kota itu dengan tongkat itu. 12.000 stadia. Panjangnya dan lebarnya dan tingginya, bagaimana? Sama. Semasa dinasti Salomo, apabila bait suci dibina, tempat Maha Kudus dibina dengan panjang, lebar, dan tinggi yang sama. Itu bukanlah sesuatu yang dapat dibuat oleh Salomo dengan sesuka hati. Walaupun panjang dan lebarnya sama, mungkin tingginya sedikit berbeza. Ya mungkin boleh sedikit panjang, atau boleh sedikit lebar. Tetapi bentuk tempat Maha Kudus dikatakan adalah sama dalam panjang, lebar, dan tinggi. Beginilah imej Yerusalem yang ditunjukkan apabila malaikat berkata dan menunjukkannya, pengantin perempuan, mempelai anak domba. Pada 3.500 tahun dahulu, Tuhan suruh Musa membina tempat Maha Kudus yang sama panjang, lebar, dan tingginya. Kerana anak domba sendirilah baik suci di syurga. Dan tempat Maha Kudus di dalam baik suci ialah Yerusalem. Menurut buku Wahyu bab 21. Panjang, lebar, dan tingginya adalah sama. Siapakah dia? Dia ialah pengantin perempuan, yaitu isteri anak domba. Rasul Paulus menulis tentang pengantin perempuan, yaitu isteri anak domba, dalam buku Galatia. Mari kita buka buku Galatia bab 4. Buku Galatia bab 4 ayat 26. Tetapi Yerusalem syurgawi. Inilah Yerusalem yang kita lihat tadi dalam buku Wahyu bab 21. Adalah perempuan yang merdeka. Dan ialah siapa?
ibu kita. Melalui hukum perjanjian lama, Tuhan mengajar kita kepentingan tempat Maha Kudus. Imam besar boleh memasuki tempat Maha Kudus hanya setahun sekali. Jika tidak, dosa umat tidak akan hilang sepenuhnya. Begitu juga, Tuhan biar kita menyadari, jika kamu tidak beriman teguh dalam Ibu Yerusalem Syurgawi, kamu tiada pengampunan dosa sepenuhnya. Kita mungkin berfikir, tidak bolehkah imam besar masuk dan keluar tempat Maha Kudus bila-bila masa? Tuhan tidak pernah menetapkan sebegitu. Mereka tidak boleh masuk kecuali pada hari pengampunan dosa. Bukankah Anda dan saya ialah malaikat yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini? Semua manusia telah melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan di syurga dan dibuang ke bumi, yaitu kota pelindungan. Apabila masa ramalan itu tiba, Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu akan memanggil kita. Mari kita lihat buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, Roh ialah anak domba, yaitu Kristus. Betul? Pengantin perempuan yang dalam buku Wahyu bab 21 ialah Yerusalem Syurgawi, perempuan yang merdeka. Siapakah dia? Dalam kata lain, Bapa dan Ibu berkata, apakah yang mereka katakan? Marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Orang yang ingin diampun dosa, harus datang kepada roh dan pengantin perempuan. Apabila umat Israel berdosa, kemanakah mereka pergi dengan bawa domba atau kambing sebagai korban penghapus dosa? Mereka pergi kepada imam di tempat kudus. Selepas itu, imam akan mengorbankan domba atau kambing bagi dosa mereka. Lalu dosa itu akan disimpan dalam tempat kudus selama setahun, hingga hari pengampunan dosa. Apabila imam besar memasuki tempat Maha Kudus pada hari pengampunan dosa, semua dosa kita akan dikembalikan kepada musuh, yaitu iblis. Dan kita bukan hamba dosa lagi. Semua situasi rohani ini digambarkan melalui hukum Musa dalam perjanjian lama. Hari ini, kita berada di sini kerana Bapa dan Ibu telah memanggil kita untuk datang. Betapa bertuah dan bersyukurnya kita. Jika kita tidak jumpa Bapa dan Ibu, melalui apakah dosa besar kita diampun dan ditebuskan? Di hujung buku Wahyu, Tuhan menerangkan bagaimana Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu memanggil kita. Tuhan berkata kepada roh-roh yang letih sebagai hamba dosa dan semua manusia yang menderita akibat dosa, jika kamu perlukan rehat, datanglah kepadaku. Aku akan memberi kamu rehat dan membawa kamu ke mata air kehidupan. Semua babak ini boleh dibandingkan dengan cerita yang saya kongsikan tadi tentang bapa yang bijak yang menulis wasiat untuk anaknya. Begitu juga, Tuhan memasukkan kehendak yang tersembunyi dalam 66 buah buku Alkitab dan berkata, ikutlah Tuhan Ibu. Elisa mengikut Elia. Yosua mengikut Musa. Petrus mengikut Yesus. Dan aku mengikut Ibu. Bapa sendiri menunjukkan teladan. Hari ini, untuk kita menerima rahmat pengampunan yang besar, kita perlukan tempat Maha Kudus. Tanpa tempat Maha Kudus, pengampunan dosa pun tiada. Tuhan membina tempat Maha Kudus adalah untuk memberitahu kita, Yerusalem Syurgawi, yaitu perempuan yang merdeka, ibu kita. Mari kita pahatkan kehendak Bapa yang mendalam ini dalam hati. Saya harap kita dapat mengikut Bapa dan Ibu
Kemana sahaja mereka pergi. Dengan ini, saya tamatkan khutbah pada hari ini. Sekian, terima kasih.